Ya kan XT, wave nya mah, wave nya. Wih lu tuh. Spin ini si adik eh. Kot naik. Ini si adik eh gini ya. Sembol. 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 Tapi lagi seorang yang kadang kau kita eksperimen bagi silat main itu silat mentalism. Cuba mentah orang abu way kum ni tu way sabu lang ju tu halas pot bagi ju kan. Cuba orang abu ngah ustan tu turu lang bu rendam kan. Tadi yang dapat bilang ustan mentah, deh. Tapi rasa tu mentah game dia mana? Menyelek kani eksperimen kemudian tak lupi sudah. Mama, mana? Terus kita sokong aku juga. Tu pun tu. Ayo orang-orang ni. Kamu lihat dah. Dah. Dah mah, gua kena kan ini nak kata. Kena apa? Simpi kan ni, simpi kan ni mah. Tu, gua pi ban mix dia mah. Random. Ah, fit. Lihat ni mah, lihat ni, lihat ni. So, nanti pernah wayang buat pih, nanti pernah wayang buat lagi. Tapi yang buat siapa ni? So, juga sesuai dengan buat ni mah, juga sesuai dengan tahu tak? Sabu. Naga selade mah. Hmm, naik orang dah, naik orang. Naik orang. Cuba bet. Buat ni mah. Buat mah. Buat mah. Buat lah ni kami. Kena mah. Next I'll try Shibu. Rek. Tama. Hey, let's speak. Pakai mana? Tuh. Tuh. Ya, biang tuh. Tama. Nah. Tama tuh. Tuh sepi. Pakai tuh mah. Ta situ yang atau di feature sepi lain. Ha, sepi. Ta ni. Tonya. Ta sepi. Ta kita stang way, harus stang way lah. Rambutnya. Rambut sepi. Ta, satu feature sepi. Choice lah. Ta ngaku lemnya. Simpi tu ka, sim tu ka pai ni. Baik leh. Depannya anlek song anlek peni lah. Boleh punya mah. Baik. Last abu ngah abu ni. Abu way abu ni. Last itu. Ya empat na top. Sim. Connection leh. Soalnya abu circle abu way abu ni. Circle. Hadian ngabu uni ya. Abu way. Tujuh. Hadian ngabu uni u plus. Abu way. Sim. Last abu uni. Abu way. Let me ask one question, okay? I will hold this card. Magic. Challenge me. Your move next, sir. Next. Mas, I don't know. What's the matter? Berkat main musim mah? Ha mah. Ani mah tu. Juga. Cepli. Kata lah. Tuh dia mah. Tuh. Ke ngadep tuan dia ngamla sudah ban cian sudah. Sesuatu yang seperti kemnya, tapi kemau uai nanti ya. Ah, bukan lah. Ha, betul. Kuma away ni siang. Away nanti tak klik. Long perkat.
to ye thu choi nga okay syria dei favorite card fi na na de da long su chua da kam men siam chua jit to number ba jit number pe to itu dei fi choi sam fi ha dapat ma ngapan ngatip ba fin sa jit yesuf club Pani play. Well, kedai. Maaf, sah. Tapi saya tu cengah pisuk kaman nak kadang. Pisuk kaman ni. Pengah tu ha dia juga dai. Ai ai kat tu. Pat juga dai. Tu juga. Tetap pilih tiga weh. Dapat mah. Nga YouTube juga. Ngalam kelas is tu jumpi. Berdeh ba, ngasih lihat bangunnya. Pentah. Jangan korang lah. Kena cakap. How come? Kena cakap. Cek. Itu tu lah. Tak buat ni mah. Tepat ni mah, apa yang ni? Pengen lihat ni. Sama uai upet ni. Ui? Upet. Buris. Bila uai lah. Okay. Dah. Tepat, ngantar dapat ni mah. Mentah ni burisnya dengan ketik nani. Unsmit itu. Ih, itu alintai. Tepat dengan wif ngah biang seisian unsawan biang. Tepat. Biang buris mah? Buris semua kita. Ya dah. Tapi itu mentah film yang magic. Yang kan ikhti, wif ni mah. Wif ni. Tu berus lami. Tapi bang pistop time mas, you stop tu. Abi yang mana licu? Abi yang tu. Sama. Baik, kali you, tu wen ya. Artham deh. Tu ni artham tu flip flip tu. Nakah ke? Tu, sign pin ni tu. Macam mana? Ansi buat lah. Tu, tak apa. Tu, dihu, eh, tam bang lah, sign, cuci cuma. Tu, guna jumpa ai, ai tapi. Bukan, tak. Yang pun bahaya bak ni kah, bahaya bahasa ingka. Nampak tak? Tidak. Bahaya latih pun ini di jumpa. Besok jumpa kah mah? Besok apa? Stop mah? Stop. Tentu. Di sana apa yang? Apa yang? Apa? Eh, Queen. Dah. Cuba pi tukar tu. Tantang. Ada. Tu sign fee ni tu. Nak cuba nak. Kamu buka. Nak nak. Habis tu. Tengir Pak Umar. Tu biang nah. Biang. Tu. Jom pi dei ha Queen. Ma dei ha. Asam dei. Tu. Tu masuk tu pi. Ya mah. Cubu alaikum ni. Dei. Jom pi hem ni ya. Tu ambil tu rak kamera kem ni ampe. Tentu tu ini tadi mah kan sebut nama ni tapi kita nak boleh ingat tho jong mah dia ni pinak mah menyepit ke connection ke biang mah dapat connection long ke you tho sidum tho kena sama di hadian ni mah asam ni tho kenap ni kenap tho mah tapi nak ke mana tu bersign fee nak ke mana ni dapat pet ni bersign lah buat dia kenap ni mah Don't shoot, eh? Don't shoot. Apa ya? Pencet kan? Ini si malam ni. Dia malam-malam. Ini malam dia dah kemarin. Cina semua pencet kan? Thank you.